Good morning, bandu-bandu punya kawan. Aji, apa nak buat? Kita di sana dengan nama ayat, kita nak hilir sesuatu sana. Apa hilir? Enak hilir dekhan aye deh, no. Apa ni bohut bohut? Sopna imane di sini. Dekhiya kena suction kena kau hilir. Ekjo bangan emon. Utarai emon dekhi le, dekhiya dekhi. Dekhiya hilir borok golai ne. Kena kau bohut. Kita tak tahu sukalah gudah siapa apa ya. Epa pertama deh kisah ini kau hil, ini kau ke hil dia deh apa apa kan? Ama deh kisah ni mana mana kau, asal kau asal di sini komen kau jangan bosan. Ama asal pula, ini kau agak kisah deh kan? Kau yang baik kisah ini mana hil, gudah si. Kena kuah hil, tapi dom pahala ni cuma kan? Cuba slow. Enuga naik dek kan? Oh, agoda? Ya, dom gude, hossa kiri, gude, rasta lagi, boga. Sosun bawa itu kan hasil apa nak kau kalau itu mungkin lasta boga hasil. Ya, lasta itu kan boga. Sosun aw lasta kita. Lama mungkin mana boga hasil. Itu lasta boga. Ya sosun. Inoga bro, dekhi sene ba agar, amai efale. Ni horo apa kini dekha nae, eba patthon dekhi sene inoga bro. Ini dekhi sio allah allah. Ni ini kua kene je bro pun sio aji. Dia homo hol lah, itu lagi golane. Rasta boga hes. Ikan em. Dekhi lene, eya sok rasta tu, dekha disu. Ya, bukan saya selesai. Ya, iman baru puisi. Ibu tak boleh lompula, feel good ke face lah. Sama kahil. Jadi sana, ini kahil bafi. Ya, bete korang suke suke hil. Suke suke. बाई देखी सुना गा बाई भीतर कुत्ते इन्हें बोगा इन्हों का हील अच्छा दे एकदम बाई है हिले इन्हें को अवस्था कोई नहीं ले ओ इधर हिले एकदम मने एक कोई नहीं क्या हिले बस सब था मन रखा है जिसे ऊपर पाक ने कुआं बोगा है इस बच्चे का घर जो बर्फ का घर निकले से ना देखिए बोले याम सब सुन कितने का हो गया सब या माय मन ठंडा पानी या सब जो बोगा है इस Ini kau bawa. Bukan air ya panas ini masuk bila banyak tanda. Kau mau apa dah kalau apa nak kok? Kini kau hanya se. Apa nak kok kalau di mana? Komen dah jangan bosan. Ini kau bawa pagi pisang mana dah kena bawa. Jadi kau hanya se. Ini apa first time dah kisuh. Dah kena ni, ya. Mau apa dah kali saya disuruh lo? Mau dayi holo tak? Hati pada aku desi ho yang sila pula. Boga disuruh tu. Ini mana papa saya sesapa? Tak sok ya.
গোটেই গলাই নাই আমাৰ, এনেকুৱা অৱস্থা না যে, এনেকুৱা দেখিছ না আগতে ফিল, একদম বৰফৰ জেগাত থকা নিচিনা লাগিছে। আহি এয়া চাওকচোন কেনেকে থপা পাতি আছে, এইখিনি বৰফৰ টুকুৰা গোটেইখিনি। এনেকুৱাকে বৰফ দিছে। চাওক গোটেই বৰফে বগা হৈ আছে, গোটেই ছাইড বগা, মানে গোটেই ছাইডটো বগা। দেখিলে নে চাওকচোন গোটেই বাৰীখন বগা হৈ আছে। আপোনালোকৰ ফালেও দিছে নে জনাবচোন কমেণ্টত। আজিলৈ ভিডিঅ'টো সামৰিছোঁ, চাব।